Hai, Assalamualaikum, saya Effa. Hari ni saya nak kongsi satu challenge yang viral yang tiba-tiba muka orang cantik jadi hantu, iaitu dinamakan lathi challenge. Jadi lathi ni apa? Lathi ni nama orang ke, nama boyfriend ke, girlfriend ke, bunyi macam nama India, tapi sebenarnya lathi ni adalah lagu yang diciptakan oleh Virginius dan dinyanyikan oleh Sarah Fazira dari Indonesia, yang diciptakan pada Februari tahun ni. So dia start viral bila orang start buat TikTok pasal lagu ni. So lathi ni dia diciptakan menggunakan bahasa Jawa kuno dan dia bunyi agak seram lah, tapi masih up to date. And then lagu ni dia berkisahkan tentang toxic relationship. Yang ni adalah orang yang mencipta lagu tu tadi, iaitu Virginius, dan dia kisahnya tadi bila dalam toxic relationship ni, dia orang tak berani nak keluar daripada relationship tu, takutnya dia macam kena pukul lagi ke atau kena bunuh ke apa. Dan jadi dia orang takut dan dia orang tak berani langsung nak melawan. Banyak juga orang dalam toxic relationship ni, contoh dia macam physical abuse, emotional abuse, hari-hari kutuk, hari-hari maki. Kalau physical tu dia orang tumbuk sampai berdarah, and then dia orang tak berani pun nak melawan atas sebab tertentu, sebab taat, sebab apa dan sebagainya. Jadi lathi ni dia buat satu lagu yang dari perempuan tu tak berani melawan sampai dah dia jadi kuat, and dia boleh lawan balik, and dia boleh survive, and dia boleh tinggalkan pasangan yang toxic tu tadilah. Contoh dia tukar jadi hantu tu, maksudnya dia orang jadi kuat lah, maksudnya jadi perangai tak jadi baik lagi lah, tak baik, kena sepak terajam, tak apa, bersyukur, sabar, tak apa. Tapi dia orang ni dah jadi hantu, maksudnya dia orang dah berani melawan, maksudnya bukannya macam teruk-teruk macam tu. So kita tengok dulu video ni untuk senang sikit nak faham. Okay. Macam domestic violence lah, macam tu. Dan perempuan ni dia tak berani nak melawan walaupun apa pun dia jadi. Seram lah. Tapi nak edit benda ni agak susah lah. Cantik mata dia. Malam-malam jangan tengok ni, takut tertidur, tak dapat nak tidur. So kita tengok dari bahasa Jawa kuno yang diorang gunakan. Kowe ra iso melayu saka kesalahan. Amboi, kau tak bisa lari dari kesalahan. Melayu tu lari kan maksud dia. So lepas tu, ajining diri ana ing lathi, harga diri seseorang pada ucapannya. So lathi tu maksudnya ucapannya lah, bukan maksud nama orang. So kalau saya ada silap, so boleh boleh komen kat bawah lah apa yang betulnya. So jadi kalau nak ikut challenge ni pun boleh, tapi janganlah keterlaluan sangat part hantunya tu, sampai ada yang lukis mata, sampai ada yang jelir-jelir lidah. Tak perlulah hantu. Kalau dia betul-betul hantu, dia berdiri situ pun dah seram kan. Jadi tak perlulah sampai over sangat. Dia sedang-sedang lah, okey lah. Dia sentuh suka-suka je dah boleh. Yang penting part edit tu cantik pun, semua dah cantik. So kalau nak follow challenge ke, ikut trend ke apa, pastikan kita tahu dululah apa maksud di sebalik dia. So jangan lupa share ni supaya banyak orang tahu, dan follow page ni. Thank you, bye bye. Assalamualaikum.